Seterusnya, menyelesaikan masalah yang melibatkan tangent dan normal. Contoh 15. Radius sebelah menunjukkan sebatang jalan raya yang boleh diwakili oleh lengkung y sama dengan setengah x kuasa 2 tolak 2x tambah 2. Kumar memandu keretanya di jalan raya itu. Oleh kerana hujan, jalan raya tersebut jadi licin dan menyebabkan Kumar tersasar di titik A lalu mengikut laluan AB yang merupakan tangent y sama dengan 2x tolak c. Okey, y sama dengan 2x tolak c itu ialah persamaan tangent kepada jalan raya itu. Cari koordinat A. Okey, so kita ada persamaan lengkung y sama dengan setengah x kuasa 2 tolak 2x tambah 2. Dan kita juga ada persamaan tangent iaitu y sama dengan 2x tolak c. Okey, so macam ni kita dapatkan koordinat A ni. Apa yang kita ada? Kita ada ini. Kita ada persamaan tangent. Ini ialah persamaan tangent. Maka 2 ni ialah kecerunan tangent. Okey, 2 ni ialah kecerunan tangent. Ni kan M kan? So ini adalah kecerunan tangent. So kecerunan tangent ni kita boleh dapat daripada mana? Kita boleh dapat daripada dy dx. So dy dx ialah x tolak 2. Okey, ini dy dx kan ni. So kita dapat x tolak 2. So ini ialah apa? Ini ialah kecerunan tangent. Dy dx kan kecerunan tangent kan? So kita boleh samakanlah dengan ini. So maknanya x tolak 2 sama dengan 2. So x sama dengan 4. Okey, bila dah dapat x, kita boleh cari nilai y dengan ganti dekat dalam ni. So y sama dengan 1/2 4 kuasa 2 tolak 2 kali 4 tambah 2. Okey, so kita dapat. Okey, so y ialah 2. Maka koordinat A ialah 4, 2. Cari pemalar C. Cari pemalar C. Okey, so garis tangent kita ialah y sama dengan 2x tolak C. Okey, so koordinat kita dah ada dah ni, koordinat A ni. So y ialah 2, x ialah 4 tolak C. So nilai C ialah 6. Okey, C ialah 6. Right? Settle. So kamu kena faham lah, kamu kena faham dy dx tu ialah kecerunan tangent. Kalau ini ialah kecerunan tangent. Okey, kamu kena faham. Faham konsep untuk jawab soalan ni.